Kak Kiki akan bacakan satu petikan akhbar yang berkaitan dengan teknologi pengangkutan di Malaysia hari ini. Pernahkah menaiki kereta api laju? Contohnya kereta api laju dari Kuala Lumpur ke Ipoh. Kak Kiki bacakan petikan surat khabar berita harian yang bertarikh 22 Jun 2015 berkaitan teknologi kereta api laju yang dapat memendekkan perjalanan dari Malaysia ke Singapura. Hanya 90 minit sahaja tempoh perjalanannya. Dengar ya adik-adik. Pelaksanaan cadangan projek kereta api berkelajuan tinggi yang menghubungkan Singapura dan Kuala Lumpur dijangka dipertimbangkan dan dimuktamadkan semasa pertemuan pemimpin awal tahun hadapan, kata Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Singapura, Datuk Husni Zayyakob. Pada perbincangan terakhir mereka di Singapura Februari lalu, kedua-dua pemimpin mengumumkan persetujuan untuk memulakan projek itu yang apabila siap pada tahun 2020 memendekkan masa perjalanan antara Kuala Lumpur dan Singapura kepada 90 minit. Projek kereta api berkelajuan tinggi kini masih pada peringkat awal dengan kajian teknikal sedang dijalankan oleh Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD. Berita harian 22 Jun 2015. Adik-adik, perkataan yang dihitamkan ialah kata terbitan apitan yang membentuk kata nama. Pelaksanaan, pertemuan, perbincangan, persetujuan, perjalanan. Jika diperhatikan, kata dasar tersebut ada yang bukan golongan kata nama. Tetapi apabila kata dasar sudah menerima pengimbuhan pen, an, perkataan itu sudah bertukar golongan menjadi kata nama terbitan. Contoh, bincang, perbincangan, kata kerja, kata nama terbitan. Setuju, kata kerja. Persetujuan, kata nama terbitan. Apitan yang membentuk kata nama terbitan dalam bahasa Melayu ialah pen, an, pe, an, per, an, ke, an. Namun pada episod kali ini, Kak Kiki tumpukan pada apitan pen, an. Apitan pen, an mempunyai lima bentuk utama iaitu pe, an, pem, an, pen, an, peng, an, penge, an dan satu bentuk tambahan iaitu pel, an. Yang pertama, apitan pen, an menjadi pe, an. Apabila bergabung dengan kata dasar yang bermula m, n, ng, ny, r, l dan w, secara automatiknya akan mengubah sebutan dan ejaan dalam perkataan tersebut. Lihat jadual yang diberi. Pen, an. Pe, manfaat, an. Pemanfaatan. Pen, an. Pe, nikmat, an. Penikmatan. Pen, an. Pe, ngayau, an. Pengayauan. Pen, an. Pe, nyata, an. Penyataan. Pen, an. Pe, rebut, an. Perebutan.
Bagi kata dasar yang bermula dengan T, P, K dan S akan gugur dan digantikan dengan T, N. Tipu, penipuan. P, M, potong, pemotongan. K, NG, kurang, pengurangan. S, NY, siar, penyiaran. Yang kedua, apitan pen, an, menjadi pem, an. Apabila bergabung dengan kata dasar yang bermula B, P, F dan V. Kata dasar bahasa Melayu yang asli bermula P dan F akan gugur secara automatik apabila menerima apitan pem, an. Namun, kata pinjaman mengekalkan huruf P dan V. Pen, an. Pem, baca, an. Pembacaan. Pen, an. Pem, baca, an. Pembajakan. Pen, an. Pem, fatwa, an. Pemfatwaan. Pen, an. Pem, pulau, an. Pemulauan. Pen, an. Pem, putih, an. Pemutihan. Baiklah adik-adik, kita akan teruskan penghuraian apitan seterusnya. Yang ketiga, apitan pen, an menjadi pen, an. Apabila bergabung dengan kata dasar yang bermula D, C, J, SY, T dan Z. Dan kata pinjaman yang kata dasarnya bermula T dan S. Bagi kata dasar bahasa Melayu yang asli bermula huruf T, huruf T digugurkan. Sebagai contoh, tarik jadi penarikan, taruh jadi penaruhan, tatar jadi penataran dan sebagainya. Pen, an. Pen, dapat, an. Pendapatan. Pen, an. Pen, cari, an. Pencarian. Pen, an. Pen, judul, an. Penjudulan. Pen, an. Pen, tadbir, an. Pentadbiran. Pen, an. Pen, ziarah, an. Penziarahan. Yang keempat, apitan pen, an menjadi peng, an. Jika digabung dengan kata dasar yang bermula dengan huruf G, KH, H, K dan huruf vokal iaitu A, E, I, O, U serta kata pinjaman yang bermula dengan huruf K. Kata dasar bahasa Melayu yang asli bermula huruf K, huruf K digugurkan. Pen, an. Peng, gali, an. Penggalian. Pen, an. Peng, khusus, an. Pengkhususan. Pen, an. Peng, hindar, an. Penghindaran. Pen, an. Peng, angkut, an. Pengangkutan. Pen, an. Peng, elok, an. Pengelokkan. Seterusnya, yang kelima, pen, an menjadi peng, an.
Pada kata dasar yang ada hanya satu suku kata seperti bom, post, sah, jump dan hat. Pen-an, penge-bom-an, pengeboman. Pen-an, peng-sah-an, pengesahan. Pen-an, penge-cam-an, pengecaman. Pen-an, peng-pos-an, pengeposan. Pen-an, peng-had-an, pengehadan. Akhir sekali adik-adik, yang keenam, men-kan. Boleh juga menjadi pel-an apabila bertemu kata ajar menjadi pelajaran untuk membezakan dengan maksud pengajaran dan pembelajaran. Satu lagi informasi ialah tentang kata dasar bahasa Melayu yang asli yang bermula dengan huruf PTKS. Kak Kiki tunjukkan jadual untuk memudahkan adik-adik memahaminya. Huruf-huruf tersebut digugurkan apabila menerima apitan pem-an. Pandu, pem-an. Pemanduan. Pemanduan kereta menjadi perlahan di jalan raya yang sesak. Tukar, pen-an. Penukaran. Penukaran ketua darjah oleh cikgu dipersetujui ramai. Kurang, peng-an. Pengurangan. Pengurangan kaki tangan disebabkan kemelesetan ekonomi. Sunting, penye-an. Penyuntingan. Kerja-kerja penyuntingan buku sudah dibuat. Adik-adik, Kak Kiki harap adik-adik sudah memahami bentuk apitan kata nama pen-an. Perkataan yang menerima apitan pen-an membawa makna satu proses, hasil perbuatan, tempat. Kak Kiki akan jelaskan dengan lebih terperinci. Adik-adik, mari kita melihat ayat contoh yang diberi. Proses atau sedang melakukan kerja. Kerja-kerja pembesaran balai raya itu akan bermula esok. Bermaksud proses melakukan kerja-kerja membesar balai raya. Jabatan Pengangkutan Jalan akan melakukan pemeriksaan terhadap bas persiaran sempena Aidilfitri. Bermaksud sedang melakukan proses pemeriksaan terhadap bas. Pemilihan ahli jawatan kuasa masjid sedang berlangsung sekarang. Bermaksud proses memilih ahli jawatan kuasa. Pembersihan kawasan nyamuk Aedes begitu giat dilaksanakan di kawasan sekolah. Bermaksud proses membersihkan kawasan. Hasil perbuatan. Ahmad diminta menguruskan akaun penginapan rombongan pelancongan itu. Bermaksud hasil menginap. Rebutan kawasan minyak mengakibatkan peperangan antara kedua-dua buah negara itu terjadi. Bermaksud hasilnya berlaku perang. Gopal membuat persediaan untuk menghadapi peperiksaan esok hari. Bermaksud hasil peperiksaan. Pelancaran kereta api laju akan dilaksanakan hujung tahun ini. Bermaksud hasil pelancaran. Tempat. Keluarga Pak Mat akan berpindah ke kawasan pesisiran pantai minggu hadapan. Bermaksud bahagian tepi pantai. Mereka tinggal di kawasan pedalaman yang jauh daripada bandar. Bermaksud tempat yang jauh dari bandar.
kayu balak itu dihantar ke pelabuhan untuk diekspor. Bermaksud tempat kapal berlabuh. Adik-adik yang dikasihi, Kak Kiki ingin sentuh sedikit aspek perbezaan makna antara perkataan yang menerima apitan pen-an dengan perkataan yang menerima apitan pe-an. Perkataan yang menerima apitan pen-an dengan perkataan yang menerima apitan pe-an. Contoh, pe, periksa. An, peperiksaan. Pen, periksa. An, pemeriksaan. Ayat contoh, peperiksaan UPSR akan bermula tidak lama lagi. Pemeriksaan kesihatan dilakukan terhadap murid-murid sekolah. Pe, dalam, an, pedalaman. Pen, dalam, an, pendalaman. Ayat contoh, kawasan pedalaman akan dilengkapkan dengan kemudahan asas. Kerja-kerja pendalaman longkang dilakukan untuk mengelakkan banjir kilat. Pe, tempat, an, pertempatan. Pen, tempat, an, penempatan. Ayat contoh, kawasan hutan diteroka untuk dijadikan kawasan pertempatan penduduk. Penempatan peniaga-peniaga makanan di pasar raya membolehkan mereka menjana pendapatan. Adik-adik, isikan tempat kosong dengan perkataan apitan kata nama pen, an yang sesuai. Tulis perkataan tersebut ke dalam ruangan yang disediakan. Kerja-kerja pendalaman sungai akan disiapkan secepat mungkin. Mereka tinggal di kawasan pedalaman pinggir bandar. Kawasan pertempatan asal mereka terletak di Ulu Selangor. Penukaran waktu bekerja dalam bulan puasa wajar dilaksanakan. Polis menjalankan pemeriksaan lalu lintas untuk menangkap penjenayah itu. Rumah penginapan di Melaka tidak ada kekosongan, terutama pada musim cuti sekolah. Dr. Muhammad mempunyai pengetahuan dalam bidang fizik. Sistem pengkatalogan buku-buku di perpustakaan dilakukan menggunakan komputer. Penyamaran Reed sebagai badut untuk mengejutkan rakan-rakan tidak menjadi. Peribahasa ialah lambang pemikiran Melayu zaman dahulu. Kak Kiki yakin bahawa adik-adik sudah cukup memahami apitan kata nama pen, an yang terdapat dalam bahasa Melayu. Sebelum mengakhiri pembelajaran hari ini, Kak Kiki ingin berikan 10 latihan. Adik-adik, tukarkan apitan kata nama pen, an yang salah dalam ayat dengan apitan kata nama pen, an yang betul. Guru besar menyuruh muridnya berkumpul di dewan kerana ada pengumuman yang akan dibuat. Pengumuman. Berkat ketekunannya, Salmi lulus dengan cemerlang dalam pemeriksaan itu.
peperiksaan. Pengerusi majlis itu sedang memberikan taklimat dan pengerangan kepada para hadirin. Penerangan. Tuan perlu mendapatkan pengesahan sebelum membina projek itu. Pengesahan. Pada zaman perintahan British, teknologi mendulang diperkenalkan. Pemerintahan. Hargailah segala pengorbanan ibu bapa yang membesarkan kita. Pengorbanan. Cikgu melakukan kerja-kerja pensemakan buku murid-muridnya. Penyemakan. Pengkawalan penyakit dilakukan sebelum merebak. Pengawalan. Kejadian siang malam adalah antara pernyataan kebesaran dan kuasa Tuhan. Penyataan. Penyukturan masyarakat untuk mengurangkan jurang perbezaan sudah ada dalam perancangan. Penstrukturan. Sekian sahaja adik-adik, setakat ini pertemuan kita. Dan berjumpa lagi pada rancangan yang akan datang. Selamat maju jaya!